Salam sejahtera. Beberapa jam selepas pemergian kematian Tun Abdullah, ini komen daripada Anwar Ibrahim yang pastinya akan membuatkan ramai terkejut dan mungkin Mahathir juga akan terkejut. Anwar Ibrahim kata Malaysia terhutang budi pada Paklah. Abdullah Ahmad Badawi atau Paklah merupakan menerapkan naratif baru dalam politik Malaysia kata Anwar Ibrahim. Agak-agaknya kalau Perdana Menteri-Perdana Menteri yang ada sekarang yang masih hidup tiba-tibalah meninggal dunia. Apa pula komen Anwar terhadap mereka? Paklah mendapat penghormatan daripada Anwar. Malaysia terhutang budi pada Paklah kata Anwar. Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengucapkan takziah atas pemergian bekas Perdana Menteri Abdullah Ahmad Badawi yang meninggal dunia hari ini. Anwar berkata, Malaysia terhutang budi kepada jasa Abdullah, seorang insan berjiwa besar yang menerapkan naratif baru dalam politik Malaysia. Beliau menyenaraikan beberapa inisiatif penting yang diusahakan Abdullah termasuklah memperkenalkan Islam Hadari. Beliau adalah sosok yang memerdekakan suara rakyat melalui pembukaan ruang media dan penyertaan awam. Pentadbiran beliau berpaksi pada rancangan Malaysia ke-9 yang memacu pertumbuhan ekonomi serta memfokuskan pembangunan insan dan di pedesaan katanya. Abdullah yang lebih dikenali sebagai Pak Lah digambarkan sebagai seseorang yang bukan pemarah dan tidak akan meninggikan suara meskipun diasa. Beliau juga berkata Abdullah tidak pernah mengguris perasaannya dengan kata-kata nista. Itulah peribadi Pak Lah yang sentiasa memiliki damai meski mudah untuk membalas katanya. Anwar turut mengimbau pertemuan terakhirnya dengan Abdullah yang ketika itu sedang uzur. Beliau menerima saya dengan penuh adab dan isan. Meskipun kami pernah berada di medan politik yang bertentangan, itulah betapa besarnya jiwa seorang negarawan ulung, kata Anwar lagi. Saudara, mengingat perjuangan dan juga kepimpinan Abdullah, Beliau merupakan salah seorang Perdana Menteri yang paling hebat Yang sangat dikenal oleh Malaysia Paling penting sekali ialah Betapa Tun Abdullah telah membantu daerah saya sendiri Di daerah Pitas di Sabah Beliau merupakan Perdana Menteri yang memperkenalkan Agropolitan pertanian yang ada di daerah saya Sehingga ke hari ini, saya masih ingat Beliau yang merasmikan agro agro pertanian khususnya pertanian getah di kawasan kami dengan beliau memperkenalkan pertanian itu ianya telah merapatkan pendapatan orang-orang di kampung di desa dengan orang yang ada di bandar sesungguhnya rancangan beliau sangat berjaya sehingga ke hari ini rancangan beliau memperkenalkan pembangunan pertanian berkelompok yaitu getah di kawasan daerah saya sehingga kinilah para penduduk telah menjana pendapatan yang membanggakan sesungguhnya budi dan juga sumbangan Tun Abdullah tidak boleh dilupakan oleh penduduk di daerah Pitas Sabah kami ucapkan takziah kepada keluarga Alirham. Sekian dulu, kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Paklah meninggal dunia. Pada usia 85 tahun, Perdana Menteri kelima, Paklah meninggal dunia di IJN. Sebelum kita kongsikan apa yang menyebabkan Pak Lah meninggal dunia atau apa punca kematian Pak Lah, kita kongsikan dahulu pencapaian-pencapaian Pak Lah yang tidak akan dapat dilupai sehingga sepanjang hayat. Enam pencapaian Al-Irham Tun Abdullah Ahmad Badawi yang dikenang sepanjang hayat. Jangan lupa... Sebelum Anda mengetahui, saya akan kongsikan kepada Anda sebab Pak Lah meninggal dunia sebentar lagi. Almarhum Tun Abdullah Ahmad Badawi, Perdana Menteri Malaysia yang kelima dari tahun 2003 hingga 2009 mencatatkan beberapa pencapaian penting sepanjang tempoh pentadbirannya. Berikut antara kejayaan utama beliau. Pertama, kemenangan besar pilihan raya 2004. Dalam pilihan raya umum tahun 2004 yang merupakan pilihan raya pertama beliau sebagai Perdana Menteri, Barisan Nasional menang 198 daripada 220 kerusi parlimen. Kemenangan ini dianggap sebagai mandat besar terhadap kepimpinan beliau dan dasar-dasar yang diperkenalkan termasuk Islam Hadari yang menekankan keserasian Islam dengan pembangunan ekonomi dan teknologi. Kedua, pembangunan ekonomi. Abdullah melancarkan lima koridor ekonomi Malaysia, iaitu Iskandar Malaysia, Wilayah Ekonomi Utara, Wilayah Ekonomi Pantai Timur, Koridor Pembangunan Sabah, Koridor Tenaga di Perbaharui Sarawak. Koridor-koridor ini bertujuan untuk merangsang pembangunan wilayah dan meningkatkan daya saing ekonomi negara Beliau juga memberi tumpuan kepada sektor pertanian untuk mengurangkan jurang pendapatan antara kawasan bandar dan luar bandar serta memastikan pertumbuhan ekonomi yang lebih inklusif. Ketiga, Memerangi Rasuah Abdullah memperkenalkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan pesukan petugas khas pemuda cara perniagaan pemuda untuk menangani isu rasuah dalam sektor awam dan swasta. Langkah ini memperkuku usaha kerajaan dalam memastikan ketelusan dan integriti. Keempat, pembangunan modal insan. Abdullah diingati sebagai bapa pembangunan modal insan dengan pelbagai dasar diperkenalkan untuk memantapkan modal insan Malaysia. Kelima, Pemiktirafan industri halal di bawah pentadbiran beliau, ekosistem industri halal Malaysia diperkukuhkan menjadikan negara sebagai peneroka atau peneraju global dalam sektor ini. Pada tahun 2024, beliau dianugerahkan tokoh pembangunan halal negara atas sumbangan beliau dalam membangunkan industri halal lima. Keenam, pendekatan kepimpinan terbuka. Abdullah dikenali dengan gaya kepimpinan yang lebih terbuka dan konsolatif yang merupakan satu pendekatan berbeza berbanding pendahulunya iaitu Tun Mahathir. Beliau menggalakkan partisipasi pelbagai pihak dalam proses membuat keputusan dan perancangan negara serta mengekalkan dasar-dasar pembangunan seperti wawasan tahun 2020. Saudara, Terima kasih kerana terus menyertai channel ini dan sekarang saya kongsikan kepada anda. Ini adalah punca Tun Abdullah meninggal dunia. Bekas Perdana Menteri Malaysia Abdullah Ahmad Badawi meninggal dunia pada usia 85 tahun setelah kesehatannya merosot sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Abdullah yang mesra dipanggil Pak Lah menjadi Perdana Menteri kelima pada tahun 2003 selepas tamat penggal Dr. Mahathir Mohamad selama 22 tahun. Menurut hantaran media sosial menantunya Khairi Jamaluddin, beliau telah meninggal dunia pada jam 7.10 malam di Institut Jantung Negara Kuala Lumpur. Secara berasingan, AJN berkata, Abdullah dimasukkan ke hospital pagi semalam Selepas mengalami kesukaran bernafas dan segera menerima rawatan rapi di unit rawatan koronari. Dikenali sebagai seorang yang muda, mesra, lembut tutur katanya dengan reputasi sebagai Mr Clean, Abdullah memimpin barisan nasional meraih kemenangan pada PRU 2004. Bagaimanapun dalam PRU 12 pada tahun 2008 Gabungan itu hilang majoriti dua pertiganya di Parlimen, selain kehilangan kawalan atas lima negeri ekoran kebangkitan pembangkang ketika itu yang diterajui Pakatan Rakyat. Dalam usaha melaksanakan reformasi politik dan ekonomi, Kerajaan Abdullah dan Khairi sentiasa diserang oleh Mahathir dan pembangkang menghakis sokongan terhadap barisan nasional. Abdullah menanggung beban kekalahan PRU-12 lalu mengundurkan diri akibat tekanan tidak sampai setahun kemudian. Beliau meninggalkan istrinya Jane Abdullah dan dua anak Nori dan Kamaluddin daripada isteri pertamanya Endon Mahmud yang meninggal dunia akibat kanser payudara pada tahun 2005. Beliau juga mempunyai dua anak tiri, Nadia Kimi dan Nadine Kimi daripada perkahwinan terdahulu, Jen. Abdullah, anak jati Pulau Pinang, menjadi penjawat awam lebih sedekat sebelum menceburi dunia politik. Beliau terpilih sebagai Ahli Parlimen Kepala Batas pada tahun 1978 dan terus mewakili kawasan itu selama lebih tiga dekad. Beliau dilantik sebagai Timbalan Menteri Ulaya Persekutuan pada tahun 1980 ketika Husin On menjadi Perdana Menteri. Selepas Husin berundur, Abdullah menjadi Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Jemaah Menteri Pertama Mahathir. Setelah memegang banyak portfolio lain seperti pendidikan, pertahanan, hal ehwal dalam negeri dan luar negara serta kewangan, Abdullah kemudian menjadi timbalan Perdana Menteri ketiga Mahathir pada tahun 1999. Tidak lama selepas Anwar Ibrahim dipenjarakan dan gerakan reformasi tercetus. Apabila Mahathir meninggalkan jawatannya, Abdullah mengambil alih sebagai Perdana Menteri pada tahun 2003 31 Oktober pada PRU 6 bulan. Kemudian, beliau memimpin BN meraih kemenangan besar memperoleh 198 daripada 219 kerusi parlimen. Bagaimanapun, serangan berterusan terhadap kerajaannya daripada Mahathir dan pembangkang memuncak dengan kehilangan 58 kerusi dan majoriti 2 per 3 yang lama dipertahankan oleh BN di Dewan Rakyat pada PRU 2008. Berdepan pepecahan dalaman parti, Abdullah meletak jawatan sebagai Perdana Menteri setahun kemudian dengan timbalannya Najib Razak mengambil alih tampuk pemerintahan. Abdullah kekal berkhidmat sebagai ahli parlimen kepala batas sehingga penggal terakhirnya. Selepas meletak jawatan sebagai Perdana Menteri, Abdullah menarik diri daripada perhatian umum dan menumpukan masanya dengan keluarga dan penulisan. Kesihatannya mula merosot pada tahun September 2022. Kairi mendedahkan bahawa Abdullah mengalami demensia dan tidak dapat mengingati nama isteri dan ahli keluarganya yang lain. Sekian dulu untuk kali ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.